Boleh tak? Main jalan lah sikit. Kau tu baik. Oh, masuk dalam kayu je. Oh, kayu. Kapal pas pas. Mana? Lagi dah payah. Ya. Tak sahwi dia. Ejek naik dulu. Ejek naik. Oh, ejek tadi. Kapal pas. Oh, besar kak. Oh. Capuk pakai lah ni. Gilek tu. Bapak kini dulu lah. Jangan ambil gambar, jangan. Nanti dulu. Oh. Video kejap. Boleh pula. Bapa agak-agak pakai ekon. 2,000 ke? Bapak orang lebih tu. Oh. Kalau ada pun tak ada. Uy. Wes kok kakak lawan ini pelik ya. Pemain kakak boleh rungu. Oh. Oh, ini rungu kali. Ada buat ke? Apa ada buat? Boleh cap dia. Kali itu ya. Eh, dua ekor sekali ke? Dah, otak ni belik. Oh ni belik, otak tu kena benar. Jejak ngan. Ha, ni bijak. Nak gambar. Ha. Eh. Okey. Dia tadi lagi. Jangan. Jangan. Okey, jangan. Ini Pak Ming. Oh, ya. Tu eh dia tu pedo tu. Aku. Okey. Oh, alah. Ya boleh juga. Mugi megabat. Okey. Nak lalu. Tak ada mic cap sah ni. Boleh meh. Cabu. Ya weh. Besar ni. Halo. Ya. Oh, cabu. Gila dekat sikit. Pijai. Nanti tu. Mudah ni. Kau bunuh je lah. Meh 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 meh, cepat. Tak bijak.